أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah yang dimuliakan para tetamu Allah, khususnya Tuan Nazir, Tuan Timbalan Nazir, Barisan Imam, Barisan Bilal, Barisan Siak, AJK dan pegawai Masjid Kampung Nacang Hulu, Muslimin, Muslimat, Hadirin Hadirat yang dirahmati lagi dikasih Allah Subhanahu Wa Taala. Dan insyaAllah untuk memberkati lagi majlis kita, kita hadiahkan surah Al-Fatihah kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, guru-guru kita, ahli keluarga kita dan untuk seluruh umat Islam insyaAllah. Ila hadratin Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح والدينا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين وخصوصا لصاحب هذا المجلس. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Jadi pertama dan selamanya marilah sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Taala kerana pada malam ini dalam banyak-banyak hamba Allah Taala pilih kita semua untuk duduk dan hadir dalam majlis yang sangat mulia, iaitu majlis tahsin tilawah Al-Quran, yang mana Nabi kata apa, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allama, sebaik-baik kamu ialah mereka yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Dan Nabi kata apa, man jitama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa
ورسوله بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وعفت الملائكة وذكرهم الله في من عنده. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, النبي kata apa, tidaklah berkumpul sesuatu kaum di rumah-rumah Allah dan mereka itu saling membaca dan mempelajari Al-Quran melainkan diturunkan kepada mereka ketenangan, mereka diliputi dengan rahmat dan para malaikat bersama dengan mereka, dan nama mereka itu disebut-sebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam majlis para malaikatnya. Allahu akbar. Dan insyaallah seperti biasa sebelum kita mula, siapa ingat apa perkara pertama yang perlu kita buat? Kita betulkan niat kita, apa tujuan kita mempelajari Al-Quran. Pertama, untuk mendapat keridhaan Allah. Yang kedua, untuk memperbaiki diri. Yang ketiga, untuk menuntut ilmu. Yang keempat, untuk sampaikan kepada orang lain. Yang kelima, kita niat dakwah insyaAllah. Dan keenam, kita niat untuk mengeratkan silaturahim. Jadi masa diberi 10 saat untuk kita niat insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. InsyaAllah pada malam ini kita akan sambung bacaan kita pada muka surat 359 insyaAllah. Muka surat 359 insyaAllah. 359. Jadi kita masuk pada, kita masih lagi dalam surah An-Nur . Muka surat terakhir surah An-Nur, juz yang ke-18, ayat yang ke-62 surah An-Nur . Ayat yang ke-62 surah An-Nur. InsyaAllah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله cantik kita ulang sekali إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله cantik dah kali lebih masa kata warasulih, tak nak punya warasulih leh, warasulih. Ha, jadi masa sebut ni tu nipis ke betul-betul. Wa rasuli. Cantik terus. Wa idza kanu ma'ahu 'ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinu. Cantik. Kita ulang sekali. Wa idza kanu ma'ahu sekali ya. Wa idza kanu ma'ahu 'ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinu. Cantik, betul. Dan akan lebih kemas kalau jaga beberapa tempat. Masa kita sebut ma'ahu, mim dengan ain dua-dua nak nipis. Tak nak bunyi ma'ahu, nak ma'ahu. Yang kedua, masa kita sebut ala pun sama. Ain dengan lam, dua-dua nak bunyi arak sikit. Ala. Cuba try. Ya, betul. Seterusnya, tengok dekat amrin. Tanwin bertemu dengan huruf jim. Siapa tahu macam mana cara dengung huruf jim? Okay, kita kita fokus ni. Makhraj huruf jim kat mana? Terus sebut aj. Masa kita sebut aj, okay, saya bagi keluar. Huruf jim ni pakai bahagian lidah. Sekarang saya nak tahu
lidah yang bahagian mana kena dekat apa, sentuh dekat apa. Terus sebut aj, cuba feeling apa sentuh apa. Betul, jawapannya tengok tangan saya, pakai jangan pakai hujung. Pakai hujung, contohnya kita sebut ja, aj, tak nak, pakai tengah. Tengah lidah ni kena dekat langit-langit atas. Jadi, okay, jadi kita tahu, oh, makhraj jin dekat situ. Sekarang, masa kita sebut amrin, kita sebut rin tu, tengah lidah kita letak hampir sipi-sipi nak kena jim, jadi, nak kena langit-langit. Jadi, amrin, cuba try. Amrin. Ah, itu dengung huruf jim. Bayangkan masa nak sebut amrin tu, bayangkan nak sebut huruf jim. Jadi amrin jami'an, cuba try. Amrin. Betul. Ah, betul. Ini cantik. Ini dengung huruf jim yang cantik. Kalau lidah kita tak letak kat situ, nanti akan jadi dengung biasa. Amrin. Oh, tak cantik. Kita nak dengung huruf jim. Okey. Kita ulang sekali. Wa idza kanu ma'ahu 'ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinu. Cantik. Seterusnya tengok dekat lam yadhhabu. Okay, saya nak tanya, masa saya sebut yad, kan, dengar, mana yang saya baca betul? Fokus dekat huruf zal saja, dengar. Pertama saya baca lam yadhhabu, suara saya terbenti. Lam yadhhabu. Kedua saya baca lam yadhhabu, suara saya hidup, dengar. Kedua saya baca lam yadhhabu, mana yang betul? Pertama ke yang kedua? Pertama kedua. Jawapan yang kedua. Kenapa yang pertama salah? Sebab saya putuskan suara. Okey, huruf zan ni bukan huruf syiddah. Semua masih ingat eh? Huruf syiddah apa? Ada 8. Ajidu qatin bakat. Bila bukan 8 huruf tadi, suara kena sambung. Jadi tak boleh baca lam yad, tak boleh. Kena baca hidup. Lam yadhhabu. Boleh eh? Seterusnya tengok dekat yastazinu. Pun sama, masa kita sebut yes dekat sini kena lama dan angin dia kena hidup. Jangan macam yes walaupun ada angin. Contoh yang salah kalau saya baca hatta yes tak zinu, tak boleh. Ya huruf angin, walaupun huruf sin memang kita buat tadi ada angin, tapi kena lama sikit dan hidup, tak boleh bunyi putus. Contoh eh, hatta yes tak zinu, cuba try. Sekarang cuba dengar, saya baca ni ada salah ke tak ada? Fokus dekat atas, dengar saya baca hatta yasta'dhinu. Ada salah ke tak ada? Saya ulang eh. Ada salah ke tak ada? Hatta yasta'dhinu. Ada salah ke tak ada? Salah dekat mana? Dekat tak. Kenapa tak salah? Kan saya dah buat bunyi hamzah. Okay. Ah, saya tahu. Kalau salah kenapa? Dia kena ada sebab. Sebab hamzah tadi saya tak putus. Hamzah tu huruf syiddah. Bila huruf syiddah tak boleh baca yasta, tak boleh. Mesti baca putus. Hatta yasta zinu. Mesti suara mesti stop kejap, mesti putuskan suara. Baru betul. Kalau saya baca hidup tak betul. Okey, teruskan ya. Hatta yasta zinu. Cuba try. Betul, itu faedah kita kenal sifat-sifat huruf, nampak? Kita terus eh. Innalladhina yasta'dhinunaka ulaikalladhina yu'minuna billahi wa rasulih. Cantik. Kita ulang sekali. Innal ladhina yasta'dhinunaka ulaikal ladhina yu'minuna billahi wa rasulih.
Cantik, terus. Terus ha. Fa idza sta'dhanuka li ba'dhi sya'nihim fa dhalliman syi'ta minhum wastaghfir lahum Allah. Sampai tak nafas? Sampai. Tak sampai ya? Okey, kita pindahkan sikit ya. Saja nak try, nak test kan? Okey. Sekali lagi. فَإِذَا اسْتَأْذَنُوكَ لِبَعْضِ شَأْنِهِمْ فَأْذَنْ لِمَنْ شِئْتَ مِنْهُمْ. Cantik, okey. Perasan tak? Dekat sini ada banyak huruf hamzah. Bila banyak huruf hamzah, berarti bila banyak, maksud ada banyak huruf hamzah mati. Bila banyak huruf hamzah mati, berarti banyak kita kena putuskan suara. Ingat eh, suara saja, nafas jangan putus, nafas yang sama. Suara kena putus. Disebabkan banyak sangat huruf hamzah, ada juga tempat yang tak sepatutnya putus, kita terputuskan juga. Dekat mana? Dekat liba'di. Saya dengar tadi masa sebut liba, kita sebut liba'di. Ain tak nak bunyi putus. Ain bunyi hidup sikit. Jadi liba'di, liba'di. Jangan baca liba'di. Ain tak nak putus. Boleh ya? Kita ulang sekali. Fokus dekat huruf hamzah. Fa'idha sta'zanuka liba'di sya'nihim fa'zan liman syi'ta minhum. Betul, cantik. Okey, tengok dekat liman syi'ta, liman. Nun mati bertemu dengan huruf syim. Siapa tahu macam mana makhraj huruf syim? Terakhir sebut ash. Okey, huruf syim ni pakai lidah ke pakai apa? Apa sentuh apa? Terakhir sebut ash. Oh, jadi masih faal ni. Maksud makhraj ni tempat keluar dia dekat mana? Apa sentuh apa? Macam cim tadi kan pakai tengah lidah kena langit-langit kan. Urushi macam mana pula? Try feeling ash ash. Siapa tahu dia bawa? Kesian nak tanya, urushi ni makhraj sama dengan jim ke lain? Urujim, urushi ni. Shin ni sama ke lain dengan urujim? Makhraj dia. Sama ke lain? Jawapannya sejibi sama. Iaitu pakai tengah lidah kena dekat langit. Okay, bezanya huruf jim, dia kena rapat sikit dekat langit-langit atas. Huruf syim, dia hampir-hampir dia sikit. Kata dia sebut ash. Kita pakai tangan lidah atau kena langit-langit? Okay, try okay, sekarang cuba try. Kita try sebut ash, tapi lidah kita semua dekat bawah. Boleh buat ke tak? Sama boleh saya bagi RM10. Ha, lidah kat bawah. Tapi sebut huruf syim, ash. Okay, pernah dengar tak? Orang nak sebut huruf syim, tapi terjadi huruf sin. Biasa kita dengar kan? Orang tu dia nak sebut huruf sin, tapi terjadi, contoh kita suruh dia sebut ash, dia sebut as as. Berarti tengah lidah dia tak kena langit-langit. Lidah kalau tak kena langit-langit akan jadi huruf sin. Begitu juga ada orang nak sebut huruf sin, tapi terjadi huruf sin sebab tengah lidah dia terkena dekat langit-langit. Ha, dia beza. Dia berlawanan eh? Huruf sin lidah kat bawah, huruf sin pula lidah ke atas. Ah, beza kat situ. Contoh as, huruf sin ash. Jadi okey boleh ya. Jadi okey, sekarang kita dah tahu makhraj huruf sin dekat situ. Sekarang masa kita sebut liman tu, masa kita sebut liman, bayangkan kita nak sebut ash. Nanti kita akan dengar dengung huruf sin. Contohnya fa dhal liman syi'ta minhum. Cuba try. Liman. Ah, ha, bayangkan nak sebut shin, boleh ya? Ya, betul, cantik. Okey, terus. Fa zalliman syi'ta minhum wastaghfir lahumullah. Fa zalliman syi'ta
cantik. Okay, sekarang saya nak tanya, masa kita sebut was dengan tak tu, dengan fir tu, saya nak tanya, tempoh ruang masa sama lama ke lain? Contohnya, antara masa kita sebut was dengan tau dengan fir, tiga tempat tu tadi sama panjang ke lain ruang masa dia? Sama ke lain? Tiga-tiga tu sama lama? Anda pasti? Okey, jawapannya antara sin, tempoh ruang masa sin dengan masa huruf gha. Huruf gha sama. Sebab dua-dua tu sifat rohawa. Ada pun fir, dia lebih pendek sedikit. Jadi dengar, jadi satu masa kita sebut was dengan tak lama sikit. Was taufir, fir pendek sikit. Was taufir lahumullah. Cuba try. Sebab tu masa kita sebut wairil maghdu, jangan cepat, jangan masa wairil maghdu, jangan cepat sangat, tahan dulu. Wairil maghdu, maghdu, bagi lama sikit, jangan macam wairil maghdu. Masa sebut wa tu, bagi lama sikit. Wairil maghdu, maghdu. Boleh ya? Okay, kita ulang sekali. Wastawfir, dan masa sebut fir, kena nipis. Macam mana cara nipiskan huruf-huruf? Try sebut huruf biasa, fir, fir. Ni roh biasa fir. Masa kita sebut fir tu, lidah kita ke depan sikit. Fir. Wastaghfir lahum Allah. Cantik. Inna Allah ghafurur rahim. Sekali inna Allah, in kena panjang eh, jangan pendek-pendek, tahan. Inna Allah ghafurur rahim. Cantik terus eh. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Cantik, sekali kita ulang. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Cantik, dah ke lebih kemah yang pertama. Masa kita sebut la taj'alu, ingat tak macam mana cara sebut qaqalah? Tak perlu sebut taj, ta saja, lemah. Ta-je, taj'alu. Je, jim tu kalau cara nak bunyikan qaqalah jim, mesti gigi rapat. Kalau gigi tak rapat, nanti akan bunyi ja. Kita nak lebih betul-betul. La taj, bila sebut je tu gigi rapat. La taj'alu. Betul. Yang kedua, masa kita sebut doa, ain dekat sini kena nipetan namanya doa. Nipet doa. Tapi betul cantik. Ini cantik. Ain nipet, tapi masa kita sebut ar tu, ra tebal. Jadi jangan campur kan. Jangan baca dua-dua tebal. Dan jangan baca dua-dua nipis. Kena doa ar-rasul. Cuba try. Betul, ini cantik. Ain nipis, ra tadi tebal, cantik. Seterusnya masa kita sebut ba'dikum, masa sama. Masa sebut ba'dikum, kita tak nak ba dengan ain kita terpengaruh dengan dha. Jadi tak nak bunyi ba'dikum ba'dha, tak nak ba. Nipis ba'dikum ba'dha. Cuba try. Tak nak ba, ain kita cantik, betul. Kita masuk ain cantik, hidup ba, betul. Tapi ba tu tak nak bunyi ba, tak nak bunyi ba. Ba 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 ba. Ah, tak nak bunyi ba, ba jangan bunyi ba. Ba ni pes, ain ni pes. Ba
Allah. Betul, cantik, alhamdulillah. Kita terus, ha. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha. Cantik. Itu nak sekali. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha. Cantik, terus. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ. Cantik sekali kita ulang. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ. Cantik, tengok dekat antusibau. Nun mati bertemu dengan huruf ta. Sekarang saya nak haji dengan hajah semua feeling. Masa kita sebut an tadi, antusi, masa kita sebut an tu, hujung lidah kita dekat mana? Cuba feeling. Masa kita sebut an tadi. Okay, ada kata langit-langit atas lagi? Ada kata dekat belakang gigi, dekat gigi atas lah. Lagi? An. Langit-langit, belakang gigi, belakang gigi atas. Okey, pertama kita cek dulu makhraj huruf ta terus sebab at. Hujung lidah kita dekat mana? Belakang gigi atas, kan? Betul. Asalnya makhraj huruf ta memang dekat belakang gigi atas. Betul lah, kan? Okey. Tetapi untuk dengung ikhfa hakiki, hujung lidah kita tak boleh letak kat situ. Kenapa? So, bila hujung lidah kita letak dekat belakang gigi atas ataupun langit-langit dengar, nanti kita akan dengar bunyi huruf nun yang jelas. Contohnya an, nampak tak? Okay. Okay. Try sebut an, hujung lidah kita letak dekat belakang gigi atas. An, nanti kita akan dengar bunyi nun yang jelas, betul? Sedangkan ikhfa hakiki tak boleh dengar bunyi nun ataupun tanwin tu bunyi dia jelas. Jadi untuk mengelakkan perkara tersebut, ulama beritahu lidah kita letak tengah-tengah. Contohnya antusibahum, cuba try. Okey, ada tiga huruf sahaja yang bila dengung dia terkecuali daripada sentuh dekat makhrajnya. Tiga huruf, ta dan dengan ta. Jadi kat sini jangan sebut an, jangan tak letak belakang gigi. Letak tengah-tengah lidah kita, jangan bagi kena apa-apa. Lembut dah, senyum eh. Antusibahum, cuba try. Betul, nanti kita akan dengar dengung huruf ta yang cantik. Kita terus eh. Antusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Kita tengok dekat fitnatun, angin ta. Angin ta ni dia antara cara dia kena ada dua, ada angin dan ada putus. Antara kesalahan yang biasa dibuat oleh orang awam, dia akan buat ta ni cantik dan putus lah. Tapi angin tu contoh, biasa orang awam buat fitnatun, dia sebut fitnatun, fit. Angin ta tu dah putus tapi kurang angin. Ada pun kesalahan yang biasa dibuat oleh macam saya dulu ketika belajar tahfiz, kita buat ta ni terlebih angin. Contohnya fitnatun, fitnatun. Angin ta kita ni dah jadi macam huruf sin lah, atau huruf sam. Jadi kita nak tengah-tengah.
Huruf ta ni kena ada angin, tapi angin dia putus. Tak boleh bunyi tayah bocor. Kalau bunyi fit, tak cantik. Dia kena fit natun. Cuba try. Fit natun. Betul. Kalau ta kita putus, berarti angin ta kita cantik. Fit. Okay, terus, ha? Kita habiskan. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Cantik. Dah kena bagi masa sebut ala, semua kita nak bunyi dengan lahjah Arab. Tak ada bunyi ala. Ala dengan inna lillahi ma fis sama wa, semua kita nipiskan, eh? Kita ulang sekali. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Cantik. Tengok dekat wal ard. Okey, dekat sini huruf yang terakhir adalah huruf dha, betul? Macam mana cara kita nak matikan dha dekat sini dengan cantik? Pertama, kita tengok sebelum ni kita nampak ada hukum ra tebal. Ingat tak macam mana cara sebut ra tebal? Lidah dekat belakang. Try sebut ar. Sekarang kita fokus dekat ra tebal. Ar. Masa sebut ar, kita punya lidah dekat belakang kan? Ar. Selepas kita tebalkan ra, just pindahkan lidah dekat huruf dha saja. Try terus pindahkan tepi lidah kita dekat geraham atas. Wal ard. Wal ard. Nanti otomatik akan dengar ketebalan huruf dha sedikit. Wal ard. Wal ard. Cantik, betul. Kalau kita tak pindahkan lidah, nanti akan bunyi ra saja. Wal ard. Wal ard. Ah, ra-nya mana? Dha-nya mana? Mesti pengakhiran kita mesti dekat makhraj huruf dha. Wal ard. Cantik, terus. Qad ya'lamu ma antum 'alayhi wa yawma yurja'una ilayhi fayunabbi'uhum bima 'amilu. Qad ya'lamu sampai tak? Sampai, ya? Okay, terus. Wallahu bi kulli syai'in 'alim. Wallahu bi kulli syai'in 'alim. Okay, tengok dekat 'alim. Perasan, kenapa dekat 'alim tu ada mim kecil? Itu maksud dia apa? Ikhlab. Ikhlab. Kenapa kena ada ikhlab? Macam mana kita nak bunyikan ikhlab tu? Okey, tak, kenapa kena ada ikhlab kat situ? Dia jumpa dengan huruf apa? Ya. Huruf banya mana? Bada tak ada. Okey. Jawapannya betul. Kita akan ada ikhlab bila kita nak baca sambung. Contohnya, wallahu bi kulli syai'in 'alimum. Bismillahirrahmanirrahim. Huruf dia dekat bismillah tu. Kalau kita baca sambung, eh? Kalau kita berhenti kat situ, tak ada bunyi ikhlab dia. Kita terus. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kejap. Bismillah dengan ma tadi ada terbuat tiga harakat tanah. Jangan baca bismillahirrahmanirrahim. Dua harakat, eh? Sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, betul, cantik. Terus. Tabarakalladzi nazzalal furqana 'ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Cantik, terus.
Alladhi lahu mulkus samawati wal ardi wa lam yattakhidh walada. Alladhi lahu mulkus samawati wal ardi wa lam yattakhidh walada. Cantik, tengok dekat lahu mulku. Okay, masa kita sebut mul tu, kita nak bagi lam ke tetap barat. Okay, tengok mulut saya. Kita senyum sedikit saja. Mulku. Maksud saya, jangan senyum, jangan senyum, jangan macam mul. Jangan banyak sangat. Sikit, buka sikit supaya lam tu punya nipis. Tak perlu mul. Kita senyum sedikit saja. Lahu mul. Mul. Betul. Kita masa sebut mul tu, kita buka mulut kita sikit je. Supaya lam tu jadi nipis, tak barat. Sekali ya. Lahu mulk alladhi lahu mulkus samawati wal ardi wa lam yattakhidh walada. Alladhi lahu mulkus samawati wal ardi wa lam yattakhidh walada. Terus wa lam yattakhidh takhidh waladan wa lam yakun lahu syarikun fil mulk. Wa lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu syarikun fil mulk. Masa berhenti dekat mul, pertama mul tu kita senyum mul. Lepas tu matikan angin kaf dalam keadaan mulut kita senyum. Jadi fil mulk. Cantik. Terus wa khalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira. Wa khalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira. Cantik. Alhamdulillah. Subhanallah alazim. Insyaallah tutup majlis kita dengan tasbih kifarah dan salawat subhanakallah. وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما نورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.